Biasanya kami buat prank siang kan? Kali ni malam pula. Saya. Oh, okey. Sorry kacau malam-malam. Saya Afika daripada tim Ratu Hijabista. Okey, actually kita nak inform yang gambar awak tu dia korup. So kita tak boleh nak buka langsung gambar awak. Disebabkan gambar yang diambil tempoh hari ada masalah teknikal sikit, jadi tim Ratu Hijabista merancang untuk adakan satu lagi sesi fotografi dengan Saree. Ini dia peserta seterusnya, Saree. Sebab hari tu gambar dia cantik tau. Hari tu background putih. Kan background putih dah tak sampai nak set up. Tak, sekarang ni kau tangkap tapi kau bagi nampak dia tight sikit. Tak tahulah aku. Kalau tak okey, Ini pula kakak Saree. Dialah antara orang penting bagi prank kali ni. Apa yang kau ni? Kerja. Pro lah weh. Pro lah. Kerja kan? Tak lah, Pak. Apa dia? Lompang tak ada. Belah. Belah. Ya, agak siap. Dah sampai sini. Nak tadi. Kalau nak tadi saya kena bagi borang balik kat awak. Saya takut cuba kita salah. Saree tengok dulu. Betul ke tak? Kalau awak nak. Borang you balik. Tahniah Saree, nasib baik tak sempat tarik diri. Mula-mula I rasa macam kakak I suruh balik sebab dia kakak kan, dia rasa offended lah. Tapi I rasa macam tak apa, I okay je sebab at least I come here kan. Just keep doing what you love, what you're doing, and just remember what your goals. Peserta seterusnya ni merupakan seorang bakal peguam. Kisina! What's happening to the submissions yang buat yang Syaril ni? Ni Tok Dalang kali ni. Dia ni merupakan majikan Tina. I seriously baru nak What have you done? Drive defenses semua tu. Saya tak betul-betul buat lagi datang. Dude, yesterday, sit down. Yesterday kan I was not in. You've been here with me for how many months? This is your last week of chambering kan? Takkan ini tak betul? Tak settle lagi lah Datuk. Apa yang tak settle? Ush, garangnya Datuk ni. Pergi interview apa tu? Ratu apa benda tu? Hijabista. Yang itu boleh pula awak pergi. You said to me that you wanted to be a lawyer. I'm teaching you to be a lawyer but you don't do this properly. Is this funny to you? Are you taking this seriously ke? I don't think you're focused. Nah. Take this. Open it here. Tina nak pergi mana tu? Duduk. Jangan nak lari ya. Surprise! Tak terkata dibuatnya Tina ni. Oh my god. Yeah. I did not know Datuk. Oh my god. Panas muka. Don't cry. Tahniah Tina Aziz. Suka cerita dimaklumkan bahawa anda terpilih sebagai top tuan Ratu Hijabista. Saya telah pun diarahkan ataupun dipohon oleh pihak Astro untuk memainkan peranan dan memarahi Kisina kerana tidak membuat kerja yang setimpal dengan standard saya. Sebenarnya dah selalu kena marah sebab biasalah tu when you're in legal field macam ni, that is normal. Bila tahu it's all about this, it makes sense now.